RM1.60. Okey. RM1.40. Okey. RM2.40. Okey. So, ada lagi? Tak ada. RM9.30. Plus 7, 8, 9. 7, 8, 9. Plus 7, 8, 9. 7, 8, 9. Plus 8, 5, 2. 8, 5, 2. Plus 6, 5, 1. 6, 5, 1. Plus. Can go on, so? Yeah, okay. Yeah. Plus 7, 4, 1. 7, 4, 1. Plus. Plus 9, 6, 5. 9, 6, 5. All right. Can I give you four numbers? Can you give me four digits now? 7, 8, 2, 3. 7, 8, 2, 3. All right. Okay, we stop at that. Okay, sure. Jawapan dia ialah ni. Okay, kita tanya jawapan dia apa? Okay. 11,966. All right. Betul. Sukan Commonwealth. Sukan Commonwealth. Tahun 1998. 1998. 1998, betul. Bulan September. Okey. 11 hari bulan. 11 hari bulan. Jumaat. Ya, yeah, betul. Pada April lalu, tular kisah manusia kalkulator, Yashwin Sarawanan yang berusia 15 tahun melakar sejarah apabila berjaya menduduki tempat kedua Asian Got Talent musim ketiga. Ekoran itu, Majalah 3 berjaya menjejaki seorang lagi manusia kalkulator, Wes Wong. Kedua-duanya mempunyai kemahiran sama, mengira dengan pantas dan meneka hari kalender. Menurut Wes, bakat pengiraannya telah diasah sejak kecil lagi. Masa saya masih 7-8 tahun, bapa saya membawa saya pergi ke belajar kelas mental arithmetic. Banyak kawannya pun cakap, kenapa pergi ke kelas ini? Dan bapa saya cakap, saya membawa anak saya pergi ke situ belajar, dia mesti dapat kebaikan dalam otaknya. Ketika umur 9 tahun, sewaktu Wes mengikuti bapanya berjumpa rakan-rakan, mereka meminta Wes mengira tanpa kalkulator. Dalam 10 saat atau 5 saat, saya lihat dan saya dapatkan jawapan, saya kata, oh, contohnya 358. Dan kawannya akan, ah, sudah, betul. Dan itu memang betul. So, masa tu kami didapati saya dapatkan bakat ini. Tapi bakat ini ialah skill yang boleh dipelajari. Pencapaian tertinggi Wes adalah pada tahun 2012. Dia telah menyertai World Mental Olympics Memoriad. Antara yang dipertandingkan adalah memory, mental calculation dan speed reading. Manakala pada tahun 2016, dia antara jurinya. Saya bertanding dalam mental calculation punya kategori. Dan lepas pertandingan itu, my life getting more exciting. It opens up banyak peluang untuk saya. Dan saya dapatkan bronze medal yang pertama untuk Malaysia di history untuk World Mental Olympics. Saya berjumpa dengan lebih banyak great minds dari US, dari UK, dari Turkey, dari India, dari Japan, dan dia open up my eyesight, how the world different people are doing mathematics or calculation. Okay, hari ini kita akan uji kemahiran Wes sama ada dia lebih cepat ataupun mamak ni yang cepat kira makanan. Jom. Okay, so sinilah makanannya. Okay, sebut itu harga. RM7.50? Ya, RM6 nasi ayam. RM6 nasi ayam, okay. Roti telur RM2.50. RM2? RM40. Okay, lagi? RM1.60. Okay. RM1.40. Okay. RM40. RM40? Okay.
So, ada lagi? Dah ada. 9 plus ringgit 30 sen. Betul. Okey. Lagi goreng. RM50. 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 Okey. RM2 RM60. RM2? RM60. Okey. Ayam goreng RM50. RM4? RM50. Ya, ayam ikan RM5.5. RM5.5. Okey. RM5.5 dua. Ya, satu saja. Satu saja. RM2.60. Okey. RM1.70. Okey. Ayam goreng satu lagi. Ah, berapa? RM5.50. Okey. Itu saja. Ya. RM25.90. Ya. Betul lagi. RM6. Okey, lagi. RM3. Okey. RM2.02. Okey. RM2.02. Ha. Okay. Ais kosong 40 sen. Okey. RM3.40. Ya, okay. Ya, betul. Uji lagi. Okey. Okay. Sekarang ni roti bakar 1.3. 1.3. Roti canai 1.3. 1.3. Roti telur 2.5. 2.5. Roti telur cheese RM4. RM4. Oh, sedap. Roti tampal 2.5. Okey. Roti telur bawang 3. 3. Roti bawang RM2. RM2. Okey, boleh. Roti planta 2. Roti planta 2. Okey. Roti planta gula 3. 3. Okey. Roti planta cheese 4. Roti planta cheese gula 4.5. Oh, banyaknya roti. Okey. Roti sardin RM4. Roti pisang RM3. RM3. Roti susu RM2.5. RM2.5. Roti cheese RM3. RM3. Roti susu cheese RM4. RM4. Roti Milo RM2.5. Roti kaya RM2.5. RM2.5. Okey, boleh. Roti susu 3. Roti bom 2.6. Okey. Boleh. RM57. RM40. Betul. Untuk ujian yang last ni, kita akan uji West mengenai kalender. Okey. Kalender. Hari Malaysia. Hari Malaysia. Tahun 1963. Okey. Bulan September. September. 16 hari bulan. Jatuh pada hari? Jatuh pada hari Isnin. Ya, betul. Betul. Nampak tak? Okay. Dia punya kepakaran tu memang tip top. So, sampai sini saja untuk ujian hari ini. Okay. Mungkin Wes ada lagi ujian-ujian lain yang lebih besar akan datang nanti. Kita doakan dia berjaya. Boleh. Terima kasih. Terima kasih. Universiti Tunku Abdul Rahman, Yuta, Sungai Long, Selangor. Hampir setiap tahun berlangsungnya Great Mind Competition di sini. Ia dianjurkan oleh Gerakan Literasi Minda Malaysia, MMLM. Wes Wong yang pernah belajar di UTAR dan mengambil bahagian dalam pertandingan ini, dia kini juga antara jurinya. Pertandingan terbahagi kepada memory, mind mapping dan mental calculation. Pelbagai lapisan masyarakat tanpa mengira umur mengambil bahagian. Organisasi ini dia mengajarkan kita bagaimana kami boleh unleashkan human brain power. So, di situlah saya open up lagi banyak knowledge untuk saya untuk brain power, mind power, left brain, right brain. Menurut pihak MMLM, ramai rakyat Malaysia yang mempunyai bakat minda bertaraf dunia dan perlu ada medium bagi mengetengahkannya. Maka mereka mengambil inisiatif mengadakan pertandingan tersebut bagi menggalakkan orang ramai mengasah bakat sedia ada. Yang paling membimbangkan mereka adalah bilangan meminati sains dan matematik semakin berkurangan. Ramai Malaysia, orang Malaysia ingat matematik susah lah, sains susah lah, mengikut satu study daripada Akademi Sains Malaysia. Hanya lebih kurang 22% saja pelajar di tingkatan 4 yang mengambil aliran sains.
kalau kita tidak membuat sesuatu sekarang, kita akan kekurangan jurutera, kekurangan saintis. Menurut Prof. TS Dr. Faiz Abdul Rahman, Naib Presiden Juta, juga pakar dalam bidang fizik optik, masyarakat Malaysia merasa sains dan matematik sukar berikutan sistem pendidikan sekarang yang membuat orang ramai berfikiran sedemikian. Bila tanya soalan exam, benda yang perlukan kibat. So, student tu tak boleh nak berfikir. Dia tak ada time nak absorb knowledge tu in depth dan fahamnya untuk dia apply. So, bila dia tak boleh nak faham sebab terlalu banyak, dia anggap dia susah. Then give up on science, especially science and mathematics. Kita kena tengok balik apa kita nak capai untuk masyarakat kita. From there, once we know what we want, then kita work backwards. So, bila asas sangat kuat, teknologi berubah macam mana pun, minda kita sebab dah ada asas kuat, dia boleh adapt. Kelas mempelajari mental arithmetic SoroTouch, Taman Danau Desa Kuala Lumpur. Telah diusahakan oleh Wes Wong dengan bekerjasama bersama kenalannya dari Jepun, Chika Yamauchi dan Yosunobu Hashimoto. Ia berkonsepkan bermain game sambil belajar dan ibu bapa dapat memantau perkembangan anak-anak mereka dari rumah dengan aplikasi yang ada. Menurut Wes, kelas ini menggalakkan pelajar berfikir sendiri dalam menyelesaikan permasalahan aritmetik. Guru hanya memberi tunjuk ajar dan motivasi agar keupayaan mental aritmetik mereka dapat diasah. Alright, good. Let's see. We place at third place. One more reading relay, one more listening relay, okay? Alright, let's see. Wow, we're the first! Okay, everyone do this. Melalui kelas ini, Wes berharap dia dapat berkongsi kepakarannya kepada semua rakyat Malaysia untuk kebaikan ramai. So become a bigger fish now. Good, good, good. Orang Malaysia, we all, marilah kita achieve the mental calculation ability dan use it dan gunakan dalam kehidupan kita. So because every mission you do, you will collect one flag, right? Oh, we're going to get Oceania flag. All right. Oh, Jeff get it. Good job. Good job. All right. Congratulations, got the food. All right.